Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita bertemu lagi pada pagi ini Untuk membicarakan suatu tajuk Iaitu tuntutan menjaga kesihatan Para penonton yang dikasihi Allah subhanahu wa ta'ala Telah merakamkan firmannya Menerusi ayat yang ke-172 Surah Al-Baqarah A'udzubillahiminasyaitanirrajim Ya ayyuhallazina amanu Kulu min tayyibati ma razaqnakum Washkuru lillah Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun sadaqallahu Azim. dalam firman-Nya yang lain menerusi ayat yang ke-81 surah Taha a'udzu billahi minasyaitonir rajim kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fayahilla alaikum ghadabi wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa sadaqallahu para penonton yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala saya telah membacakan dua firman Allah Subhanahu wa taala yang pertama daripada surah al-baqarah dan yang kedua daripada pada surah Taha. Kedua-dua mafhum daripada firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini menyeru kita orang-orang yang beriman supaya kita menikmati limpah kurnia rezeki yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kurniakan di muka bumi ini dengan tujuan untuk kita memperoleh kebaikan dan kebaikan itu akan dapat dinikmati dan dimanfaatkan oleh tubuh badan kita demi mencapai kesejahteraan dan kesihatan. Namun, menerusi ayat yang ke-81 surah Taha, Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan penegasan dalam kamu menikmati rezeki makan dan minum itu ada suatu batas yang diberikan sebagai suatu sempadan untuk manusia tidak melampauinya iaitu apabila sampai pada had kenyang maka janganlah kamu melepasi had tersebut kerana apabila melepasi had dan sempadan apabila seseorang itu telah kenyang maka ia akan memberikan kemudaratan pada tubuh badan seseorang itu sebab itu baginda Nabi SAW pernah menjelaskan sabda baginda yang berbunyi ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan as-sihhatu wal faragh sebuah hadis yang diriwayatkan daripada ibnu abbas radhiyallahu anhuma telah menyatakan bahawa baginda nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kepada kita bahawa dua nikmat yang sering dilalaikan oleh manusia yang pertama adalah nikmat kelapangan dan yang kedua adalah nikmat kesihatan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan kepada kita ada empat persoalan yang akan diajukan ataupun yang akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana anak Adam itu berada di hari perhitungan. Yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala akan menghisap daripada hamba-Nya mengenai umur yang dikurniakan kepadanya, yakni kehidupan yang diberikan an umrihi fima afnahu. Daripada umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, 40 tahun mungkin, 50 tahun dan mungkin ada yang melepasi had umur itu. Baginda Nabi SAW sendiri mengingatkan kepada kita umur umat baginda ini di antara 60 hingga 70. Di pun tahap umur kita, itu adalah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang mengurniakan kepada kita tetapi daripada umur itu adalah amanah yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, perkara yang akan ditanya ketika mana hamba itu berada di Yaumul Mahsyar adalah mengenai ilmunya wa an ilmihi maza amila bihi. Daripada ilmunya apa yang dia telah beramal dan dia telah sampaikan mengajak orang lain untuk sama-sama beramal dengan ilmu yang dituntut itu. Dan yang ketiga adalah mengenai hartanya min ainak tasabahu wa fima anfaqahu. Daripada mana harta itu diperolehi dan ke mana pula harta itu dibelanjakan Lihat jangan rasa kita pada hari ini Begitu mewah dengan limpahan rezeki Tetapi muhasabah kembali Daripada mana sumber rezeki itu Dan ke mana pula kita membelanjakannya Yang keempat Apabila baginda Nabi SAW Memperingatkan kepada kita Orang beriman khususnya Wa anjasadihi fima ablahu Daripada jasadnya itu Ke mana Ataupun apa yang telah ditimpakan kepada jasad itu Maka kita fahami bahawa Allah SWT akan bertanya kita di akhirat kelak Bagaimana ketika kita lahir dalam kehidupan di dunia ini Allah kurniakan dengan lempah kesihatan kebaikan dan kesempurnaan anggota tubuh badan kita tetapi bagaimana kalau kita kembali kepada Allah Subhanahu SWT dalam keadaan kita ditimpa penyakit adalah kesan daripada corak kehidupan kita yang sebenarnya tidak bertepatan dengan panduan Al-Quran dan Al-Hadis bagaimana untuk kita mencari solusi untuk kita beramal dengan tuntutan menjaga kesihatan ini yang pertama kesihatan adalah merupakan antara nikmat yang terbesar dikurniakan Allah Subhanahu SWT kepada kita sebagai hambanya dan yang kedua Allah subhanahu wa ta'ala apabila menggunakan kesihatan dengan kesihatan itu memberikan kita daya untuk kita beramal sebab itu mafhum daripada hadis Nabi SAW Allah subhanahu wa ta'ala itu sangat menyayangi hamba yang beriman bahkan beriman dalam keadaan dia bertenaga kuat berbanding dengan orang beriman yang dalam keadaan lemah dan yang ketiga apabila kita melihat baginda Nabi SAW lah sebaik-baik contoh ikutan dalam hal penjagaan kesihatan sebab itu hampir kita tidak temu Riwayat yang menjelaskan baginda Nabi SAW ditimpa penyakit akibat daripada amalan kehidupan baginda Kalau baginda demam, baginda pening itu adalah lumrah kehidupan Tetapi baginda mengalami penyakit kronik kita memang tidak akan pernah temui mana-mana riwayat yang menjelaskan Kesimpulannya baginda Nabi SAW sebaik-baik ikutan bukan hanya pada ibadah semata-mata Tetapi pada keseluruhan kehidupan termasuk aspek penjagaan kesihatan Selamat beramal Wallahu'alam